Pengerusi DAP Lim Guan Eng dan dua lagi veteran parti memfailkan saman fitnah terhadap ahli Parlimen PAS Siti Mastura Muhammad. Ia berhubung dakwaan bahawa mereka mempunyai pertalian keluarga dengan pemimpin Parti Komunis Malaya PKM Chin Peng dan bekas Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew. Guan Eng serta veteran DAP Lim Kit Siang dan ahli Parlimen Seputeh Teresa Kok memfailkan saman sivil di Mahkamah Tinggi Georgetown dua hari lalu. Ketika dihubungi Malaysia Kini, Peguam Sangkara Naik mengesahkan bahawa salinan saman yang dimeterai itu sedang dalam proses untuk disampaikan kepada Siti Mastura. Tiga saman itu adalah berhubung ucapan Siti Mastura pada majlis kempen PRK Kemaman di Dewan Berlian Majlis Perbandaran Kemaman pada 4 November lalu. Melalui tuntutan mahkamah, ketiga-tiga plaintif menuntut ganti rugi am, ganti rugi teruk, pampasan dan teladan serta injunksi untuk menghalang defendant daripada terus mengulangi dakwaan tersebut. Ketiga-tiga mereka mendakwa kenyataan Siti Mastura bukan sahaja tidak benar tetapi dibuat dengan niat jahat untuk memberi bayangan kononnya mereka cuba menjejaskan proses demokrasi dan keselamatan negara. Menurut plaintif, kata-kata Siti Mastura cuba membayangkan bahawa mereka menimbulkan ancaman kepada agama Islam dan masa depan negara.